Sebahagian mereka boleh jadi berfikir bahawa lebih baik Trump menang Kerana mereka merasakan jaminan perang itu akan dihentikan Lebih besar di era Trump berbanding di bawah Kamala Harris Ada pro and con Di zaman Trump tidak berlaku peperangan Tetapi tanah hari ke hari makin hilang Bila Trump buat normalisasi negara-negara Arab Atau pengiktirafan negara-negara Arab kepada Israel Maka apa yang hilang ialah tanah di tebing barat Apa yang hilang ialah tanah di Jerusalem Kerana apa Trump mengiktiraf Jerusalem Timur sebagai hak milik Israel Ibu negara Israel itu sebagai contoh Dan plan dia untuk pembangunan Gaza dan sebagainya yang berakhir dengan Gaza itu, mereka nak pindahkan pergi ke semenanjung Sinai dan Gaza sepenuhnya jadi milik Israel. Konon-kononnya dibangunkan secara bersama oleh negara-negara Arab menjadi pusat peranginan, perniagaan dan sebagainya di tepi Laut Mediterranean tersebut memang nyawa tidak hilang tapi tanah hilang jadi risiko juga. Kalau demokrat pula kita tengok tadi, mereka tidak pandai untuk menghentikan perang. Maka perang akan terus diletuskan oleh Israel. Jadi nyawa orang kita, orang-orang Palestin itu hari ke hari semakin banyak yang terbunuh dan sebagainya jadi tidak ada keuntungan ke mana-mana pihak pun sama ada Trump ataupun di pihak kamala haris demokrat kenapa kedua-duanya memberi risiko jadi untuk menghalang perkara itu bukan kita memberi fokus kepada siapa yang menang sebagai calon presiden sebab kita sebutkan tadi apa pun calon presiden yang mereka polisi luar dia tidak ditentukan oleh orang yang jadi presiden tersebut kenapa ada dua badan yang lebih berkepentingan yang akan menentukan polisi luar dia iaitu pertamanya kongres yang keduanya adalah interest group jadi interest group ini sangat berperanan dalam menentukan polisi luar itu jadi tak guna sebenarnya cerdik macam mana presiden pun kalau tak kuasai tak imbangi uh, interest group maka risiko dia tetap berlaku kepada orang uh, orang yang mereka mustahi. Itu yang pertama. Yang keduanya negara-negara Islam sendiri terutamanya ataupun negara-negara saya sebut negara Islam ya, negara-negara yang menyokong pembebasan Palestin ini baik negara Islam ataupun negara bukan Islam yang cukup banyak juga pada hari ini. Keutamaan ialah mereka yang bina kekuatan mereka. Dia bawa sistem moden yang ada pada hari ini. Mereka yang kena bina kekuatan mereka supaya Israel itu makin hari makin terisolasi semakin terpencil dan Amerika sendiri juga akan semakin terpencil disebabkan sokongan semakin kuat daripada negara-negara luar. Sama ada sikit ekonomi teknologi dan sebagainya. Dia balik kepada tiga punca yang mempengaruhi instrumen-instrumen yang uh, dalam polisi luar Amerika tadi juga lah sebab Trump ini menguasai dua daripada tiga badan yang menentukan polisi luar mereka iaitu dia sebagai presiden kalau dia menang kemudian dia juga mewakili interest group berbanding dengan demokrat dia hanya politician yang mengetuai pejabat presiden jadi dia tidak menguasai kongres dia tidak menguasai interest group jadi lebih mudah untuk flip flop dalam dia punya polisi luar dia jadi sebab itulah Trump lebih berkesan dengan apa yang dia nak kalau kita tengok dalam sejarah perang Vietnam dulu uh, bila mana calon presiden menjanjikan bahawa dia akan segera menghentikan perang di Vietnam kita boleh cek pada ketika itu uh, sebagai janji kepada gerakan mahasiswa yang bangkit secara besar-besaran uh, di tahun 60-an di bulan tersebut uh, tapi ternyata bila mana lepas daripada pelahan raya dia bukan sekadar tidak menghentikan perang di Vietnam malah dia melebarkan lagi perang itu pergi ke Cambodia Kam uh, melebarkan perang itu pergi ke Cambodia Kam jadi tidak boleh harap pada politician tapi disebabkan pembohongan beliau tersebut menyebabkan kebangkitan jadi lagi besar jadi kebangkitan mahasiswa uh, dalam uh, kes perang di Vietnam ini dia berlaku beberapa tahap jadi selepas daripada pelahan raya uh, pembohongan presiden itu menyebabkan berlaku tahap dua. kemangkitan tahap 2. kemangkitan tahap 2 ini apa dia? iaitu rakyat turut bersama dengan mahasiswa turun ke jalan raya sebanyak 2 kali kalau tak silap saya pada bulan Oktober sebanyak 15 juta pada era itu dan pada bulan November. Jadi bila 2 bulan berturut-turut menyebabkan presiden itu dengan sendirinya jatuh. Jadi kalau kita tengok bukan sekadar dalam Amerika, banyak dalam sejarah dalam sejarah-sejarah politik yang berlaku dalam dunia moden pada hari ini, ada kerajaan ataupun pemimpin yang menang dalam raya dengan kemenangan yang besar tapi disebabkan perkara-perkara tertentu tidak lama dia mentadbir tapi menyebabkan akhir sekali ditakrif Uh, meletakkan jawatan dengan sendiri kita ambil contoh macam Hosni Mubarak ha, dalam pilihan raya 2010 dia menang terlalu besar dia penghujung 2010 tapi tak dalam berapa bulan selepas menang sebagai presiden berlakunya revolusi Arab Spring maka dia terpaksa meletakkan jawatan jadi hal yang sama pun tidak pelik berlaku dalam konteks Amerika kerana kita meyakini bahawa pengundi-pengundi demokrat kalau mereka mengundi kalaulah muslim ataupun gerakan-gerakan mahasiswa cerdik pandai yang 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 anti kepada Israel dalam peperangan ini memberi undi kepada demokrat tiba-tiba demokrat tidak memberi harapan kepada mereka tidak pelik peristiwa Vietnam di tahun. 60-an dan 70-an dahulu akan kembali berulang kepada uh, ke kepada Amerika kerana rakyat dia bebas dengan demokrasi dia hak berhimpun dan sebagainya uh, menyebabkan mereka mempunyai kuasa lain yang lebih daripada kuasa yang ada kepada mereka yang menangi presiden untuk mengambil sebarang tindakan. Okey bagi sesiapa yang nak memahami konteks uh, apa yang berlaku dalam geopolitik, apa yang berlaku dalam hubungan antarabangsa, pertembungan di antara kuasa-kuasa besar baik Amerika dengan China, Amerika dengan Rusia dan sebagainya dan kaitannya dengan Palestin ini uh, boleh baca dalam buku hari-hari akhir Israel di bumi Palestin ini kenapa di dalam ini saya bukan sekadar ulas apa yang berlaku daripada 7 Oktober sehinggalah kepada hari ini dari sudut peristiwa-peristiwanya, peperangannya tetapi kaitannya dari sudut sejarah, kaitannya dari sudut politik dan juga hubungan antarabangsa bagaimana pengaruh-pengaruh antarabangsa itu akan memberi kesan kepada perjuangan pembebasan Palestin dan akan memberi kesan kepada mereputnya kekuasaan Israel sehinggalah keyakinan kita bahawa dia akan menemui hari-hari akhir dia, kejatuhan dia.